Seorang lelaki berdepan dua tuduhan cubaan membunuh selepas dipercayai menikam dua wanita di tandas sebuah surau. Bagaimanapun, tertuduh Muhammad Firdaus Mashud, 46 tahun, mengaku tidak bersalah. Tertuduh yang merupakan pekerja sambilan pengiklanan didakwa cuba membunuh jurujual telefon bimbit dan guru sekolah agama dengan menggunakan pisau Rambo. Kesalahan dilakukan di tandas surau Al-Ihsaniyah Ahmadiyah, Kelana Jaya, dua minggu lalu. Akibat serangan itu, seorang mangsa mengalami kecederaan di kepala dan perut, manakala seorang lagi luka pada lengan dan tangan kiri. Tertuduh dibenar diikat jamin RM15,000. Sebutan semula kes pada 23 September ini.